Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah. Selamat datang kepada pengunjung ruangan Maya I Believe I Can Fly yang merupakan anjuran unit psikologi dan kaunseling IPG Kampus Pulau Pinang. Jadi apa yang ingin saya kongsikan bersama dengan anda semua, sahabat-sahabat semua pada kali ini adalah berkaitan bagaimana untuk mengurus emosi ketika berada dalam situasi bermasalah. Okey, yang pertama kita kena pastikan kekuatan mental kita itu berada dalam keadaan yang terkawal, berada dalam keadaan yang sihat. Bagaimana untuk memastikan keadaan mental kita berada dalam keadaan yang terkawal dan sihat? Okey, tips yang pertama, apabila kita mempunyai apa-apa masalah atau menghadapi apa-apa masalah, kita seelok-eloknya kalau tak boleh nak uruskan masalah tersebut, kita kongsi dengan orang yang kita rasa, yang kita percaya dan kita yakin sudi untuk mendengar masalah tersebut. Kita jangan pendam. Sebab apa ya? Sebab apa ya sahabat-sahabat semua, bila kita pendam, dikhawatiri lama-lama dia akan jadi serius. Bila serius dia tiba-tiba dia akan boom, meletup. Takut nanti akan mendatangkan kemudaratan kepada diri kita sendiri. Jadi sekiranya kita ada apa-apa masalah, carilah sesiapa pun untuk kita berkongsi. Kalau orang Islam sendiri, kalau ada masalah, tempat yang paling sesuai, paling bagus sekali untuk kita mengadu adalah dengan Allah SWT. Mengadulah dengan dia terlebih dahulu, menangislah di hadapan dia terlebih dahulu, minta petunjuk dan hidayah dan pertolongan daripada Allah SWT. Kaedah lain kita boleh cari kaunselor ataupun rakan-rakan saya nyatakan tadi untuk kita share, untuk kita luahkan masalah itu. Jangan pendam. Apabila kita pendam, dikhawatiri tadilah seperti saya kata tadi akan mendatangkan kemudaratan. InsyaAllah itu tips yang pertama. Jangan pendam masalah. Carilah sesiapa untuk kita berkongsi masalah tersebut yang kita yakin individu tersebut boleh mendengar masalah kita. Yang kedua, sekiranya kita rasa emosi kita dalam keadaan tidak terkawal, dalam keadaan tertekan, jadi salah satu kaedah yang kita boleh gunakan adalah carilah tempat-tempat yang kita rasa, sahabat-sahabat rasa sesuai untuk menenangkan diri. Salah satu tempat yang kita rasa boleh menenangkan diri kita, salah satu tempat yang kita rasa boleh mengurangkan masalah yang kita hadapi. Kembali kepada awal tadi saya nyatakan, ketika berhadapan dengan masalah, kesihatan mental ni terlebih dahulu kita kena jaga. Kekuatan mental tu kita perlu pastikan berada dalam keadaan yang terkawal dan kuat untuk kita menghadapi masalah tersebut. InsyaAllah ta'ala, Allah Ta'ala akan bantu kita untuk mengurangkan masalah yang kita hadapi. Tips yang kedua tadi, carilah tempat yang sesuai. Kalau dari sudut agama Islam juga, kita salah satu tempat yang kita rasa tenang adalah di rumah Allah SWT, di masjid, di surau, di antara tempat-tempat yang boleh menenangkan fikiran kita. Jangan kita cari tempat yang boleh menambahkan lagi masalah kita, melamahkan lagi tekanan pada diri kita, seperti tempat yang terlalu bising, yang terlalu haruk pikuk. Kalau boleh kita jauhkan, carilah tempat yang tenang. Kita asingkan diri kita dulu, kita tenangkan diri kita, kita normalkan diri kita dulu dalam keadaan yang emosi yang lebih stabil, dalam keadaan emosi yang lebih stabil. Dan yang terakhir, tips yang ketiga adalah menggunakan air, unsur air. Unsur air ini sebenarnya sedikit sebanyak dapat membantu kita mengurangkan tekanan yang kita hadapi, mengurangkan masalah-masalah dari sudut psikologi yang kita hadapi. Bagaimana caranya? Kita, kalau orang Islam, kita boleh mengambil wudu. Ambil wudu ni pun dapat menyejukkan badan, ataupun teknik lain, kaedah lain, kita boleh mandi ini dapat menyejukkan badan. Air ni unsur dia semula jadi, dia sifat semula jadi dia sejuk. Bila kita dalam keadaan masalah, tertekan, stres ni, badan kita akan menghasilkan aura-aura yang negatif, tenaga-tenaga yang negatif. Jadi untuk menyejukkan dia, untuk mempositifkan dia, kita gunalah unsur air ni. Banyakkan minum air, mandi kerap. Tapi masalah juga kalau masuk bilik air 1 jam 2 jam pun problem juga. Bil air tinggi sekali kawan-kawan nak masuk bilik air pun kenapa tak keluar lagi kan, masalah juga. Dah masuknya
berpada-padalah dalam kita menggunakan air tadi tu. Bila kita rasa badan kita memerlukan lenguh, letih, mandi. Bila kita mandi, badan kita akan rasa lebih segar, lebih fresh. InsyaAllah, saya harap tips yang saya berikan ini sedikit sebanyak dapat memberikan sedikit input dan manfaat kepada anda semua. Jadi rajin-rajinlah, sudi-sudilah untuk mengunjungi ruangan digital unit psikologi dan kaunseling ini. I believe I can fly. Diharapkan platform yang digunakan oleh kami ini dapat memberikan sedikit ilmu kepada anda semua. Sayangi diri, hiasi peribadi. Assalamualaikum.